Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Izi Mufradat kali ini akan menerangkan satu lagi perkataan dalam Al-Quran, iaitu lafaz ala'un. Lafaz ini adalah jamak daripada alan, ilyun dan ilan. Maknanya ialah nikmat. Al-Kafawi berkata ia bermakna nikmat yang zahir atau nampak. Lafaz ala'un disebut sebanyak 34 kali dalam Al-Quran, iaitu pada surah Al-A'raf, surah An-Najm dan surah Ar-Rahman. Ala'un adalah tanda kekuasaan dan keesaan Allah, yang mana ia mencakupi segala nikmat berupa menolak bala, menunda azab, mengekalkan makhluk kepada saat binasanya dan menunda azab kepada orang yang berbuat maksiat. Dalam tafsir Al-Khazin dijelaskan lafaz ini diulang sebanyak 31 kali di dalam surah Rahman bagi menegaskan supaya kita selalu mengingati segala nikmat dan supaya manusia mengakui nikmat-nikmat ini. Maka kesimpulannya, maksud ala'un ialah segala bentuk nikmat Allah ke atas manusia. Syukran jazilan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.